Ya, sekarang saya naik Megamake nih. Yes, 2.5 baru facelift, dah sampai 2 minggu lah. So, boleh nampak sini grill sudah tukar baru. Yang dulu punya grill macam ni. Okay, ada tukar pattern baru sikit lah. Okay, lepas tu dia punya lampu pun sudah tukar. Sekarang punya lampu macam kita punya RX baru juga lah. Kita bagi blade scan adaptive lens. Okay, so dia punya function lagi lebih. Dia boleh nampak lagi jauh sikit, lagi clear. Okay, so kita masuk dalam tengok. Dia ada fungsi tukar juga. So after facelift, paling besar punya beza yang ini screen. Dulu kat sini tak ada touchscreen. Sekarang dia sudah pergi depan, boleh touchscreen. Okay, lepas tu lain function semua sama. Ada 10 airbag, lepas tu ABS semua ada. Lagi dia ada radar cruise control. Dia boleh ikut kereta depan automatically. Tak payah tekan apa-apa. Lepas tu yang Lexus punya kereta, depan dua kerusi dia ada aircon seat dengan warm seat. Satu kerusi boleh keluar aircon, boleh keluar warm punya angin. Lepas tu Apple CarPlay, Android Auto semua sudah siap dalam. So lagi ada satu cantik biasa roof ke atas lah. So ada lagi sikit detail sebenarnya tak nampak kat sini sebab dia biar glass. Dia biar glass, satu kereta semua tu layer. So maksudnya dia biar suara tutup lagi cantik. Okay, lepas tu tengok belakang. Okay, so boleh nampak kita punya luang banyak luas lah. Okay, dalam sama punya segmen, contoh E-Class ke BMW 5 Series ke. So ini sama segmen juga, tapi you boleh nampak kita punya luang. Lagi belakang seat kita boleh adjust lagi. So boleh nampak, tengok sini, dia boleh buat sikit adjustment. Banyak sedan tak ada, tapi kita punya ada lah. Okay, so lagi selesa. Lagi sini center console sini ada lagi boleh control sikit, macam aircon ke, warm seat ke, channel ke, tukar lagu ke, semua boleh adjust sini. Ada sikit macam Bose punya kereta lah. Okay, sampai belakang sekali. Okay, belakang sekali semua sama dengan last previous model. So ada tip boot dengan power boot juga. Okay, so boleh tengok dia punya luang belakang. Banyak luas. Okay, lagi ada spare tayar ni. Ada spare tayar. Spare tayar ada. Okay, lagi ada satu dia punya sport rim. Kenapa saya cakap sport rim? Sebab sport rim dia ada satu special punya function. Dia boleh kurangkan suara tayar masa jalan. Ini dia punya function. Yang luxury spec ada saja. Dia total ada 3 spec sekarang. Satu premium, satu luxury, satu sport edition. Tapi sekarang kita boleh tunjuk luxury sajalah sebab kebanyakan customer anggap ni luxury spec. Lagi kita punya kereta tak kira sedan kecil ataupun besar ni SUV, semua CPU daripada Jepun. Pasang siap kat sana, lepas tu hantar balik. So kita fully CPU lah. Yang setakat ni kita ada government biaya support, SST rebate 50%. So harga dia ada tolak sikit. Lagi year end ada sikit selected model ada buat offer. Ini baru buat facelift, so offer dia kurang lah. Tak payah salah.